Tapi injury tu dia pada 18 tu je. Dia boleh risau 18. Tapi katakan jam 12 tu je, boleh tak daripada 6 tu je lagi. Kalau tak boleh, tiba-tiba aku nak cari orang lain. Ha, siapa yang menjauh? Bam dulu Gaif. Bam dulu. Ha. Tu ni dah hopo tak tahu ni. Tu yang time main tu tak tahu dia nak apa. Tak tahu. Apa ni masuk sikit. Nak buat apa ni? Kita ada lah expect tu ni. Ah, jadi tu. Main bola tu. Yang first half 25. Ya, kalau macam ni. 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 Ya, kalau
pegang. Lain Azim, pinggir kanu tak dapat bola pun. Cakir, simpan handset tu cakir. Oi. Guys, komite sikit guys. Panjang. Komite sikit panjang. Ambil elok je. Elok-elok dia tahan dia, tahan dia. Kalau ambil tinggi kau akan lagi sakit. Ambil elok je. Dume baru masuk. Adik, kontrol scrum dulu adik. Kalau tengah moving jangan masukkan bola. Kontrol scrum tu. Sebab dia tak main. Dah lama tu lain je. Dalam, dalam. Hai. Mau masuk dalam ni, Mo. Aduh. Bonzo. Hai, sebelah sana. Yeah.
Challenge. Tadi mesti sempat lepas.
There we go. Ambil bola. Ini ambil bola. Terus get ready to main. Ambil bola terus sini. Get ready terus. Habislah bala. Kalau try Pak La punca. Kon. Main. Dulu ni. Banting play tu, dia nak kon. Takkan lagi. Takkan lagi. Tak jadi ni. Pergilah. Tak, pasal ni kutek kau dah forward pintek pergilah. Kau boleh nak pass jenis rahang pula. Come on, disiplin. Orang je. Ha. Hey, forward! Come on, go forward! Motherfly! Motherfly! Oh, kanan tu, kanan tu lubang besar tu. Sikit lagi tu! Buat pin satu. Aisyah. Ha? Aisyah. Aisyah. Aisyah ke Zafran? Saleh. Mana siapa try mana? Korea. Siapa try? Ni panggil member kau yang lain tak main tu. Aisyah ke Zafran? Zafran. Mana? Aisyah ke Zafran try? Chat kan? Hey, get ready, get ready. Aku saya pilih dia kalau aku ini. Aisyah ni sejasa ada dalam team. Mana boleh tak bawa dia? Saya main teman aku je dia. Dia kalau main 10 side, dia mesti ada. 7 side je tak boleh ambil dia. Tapi 10 side dia ada. Kena ada dia. Dia tak hilang pun lah. Oh. Eh, tak apa. Ambil bola dia, Min. Scrum, scrum, scrum. Come on, scrum. Oh, Min. Come on, be scrum, be scrum. From there. Come on, back line. Main apa, back line. Main apa. Yon, yang lakang, Yon. Ada lagi dua lakang, Yon. Oh, come on, confidence sikit, Mok. Cakap-cakap sikit, kamu buat tu. Pecah dua, push, push. Eh, sempat lagi ha. Sini, pecah dua, push sini. Pecah dua, push sini. Wah, slide tak dapat lagi. Dia tak tackle lagi pun. Ini tengok option mana yang okey, kiri atau kanan, tak attack. Kau betul kan? Tak kau pun kau sekali. Kau tak main di sisi nak. Bola tak keluar tu. Kau main di sisi. Ah, di sisi. Betul. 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 Bet
KB. Ini. Jangan.
Empat dia kan, empat. Support oleh hitam. Cukup tanah, saya panggil.